Siasatan lanjut terhadap suspek B1 dan B2 ditangkap pada 3 hari bulan 6 2021, jam lebih kurang 1.40 tengah hari. Pasukan polis telah dipandu alat oleh kedua suspek ke sebuah premis barangan lusuh haram yang tidak beralamat yang terletak di kawasan yang sama. Sebuah ke atas premis tersebut telah membawa kepada tangkapan seorang lagi warga negara tempatan berumur 36 tahun dan dua orang lagi warga negara tempatan berumur 22 tahun yang sedang meleraikan komponen kenderaan disyaki hasil curi. Pemeriksaan dalam premis haram tersebut telah membawa kepada penemuan pelbagai jenis kenderaan dalam keadaan tidak sempurna yang disyaki hasil curi dan lain-lain barangan yang turut dirampas untuk siasatan selanjutnya. Antaranya barangan yang dirampas adalah 5 buah telefon bimbit, 13 buah rangka kenderaan berbagai jenis yang telah dileraikan dan semakan mendapati 6 daripadanya adalah merupakan kenderaan yang telah dilaporkan hilang, iaitu 3 kenderaan hilang pada tahun 2021 di kawasan Sipak dan Petaling Jaya, 1 kenderaan dilaporkan hilang di kawasan Bukit Jara pada tahun 2021, 1 kenderaan dilaporkan di Samun pada tahun 2009 di kawasan Sentul, 1 kenderaan dilaporkan hilang pada tahun 2020 di kawasan Ceras, 9 biji tayar berserta rim pelbagai jenis, 7 unit enjin motorkar pelbagai jenis dalam keadaan tidak sempurna yang telah dicanai nombor chassis, 7 unit pelbagai komponen kenderaan dan semakan daripada daripadanya mendapati 2 daripadanya adalah komponen daripada kenderaan yang dilaporkan hilang, iaitu 2 kenderaan hilang pada tahun 2021 di kawasan Brickfield. Dan juga kita juga merampas peralatan yang digunakan untuk meleraikan komponen kenderaan, iaitu 1 unit mesin air compressor, 1 buah jet motorkar, 1 unit mesin grinder, 2 unit mesin drill, 1 buah monitor dan decoder, 1 buah tong sampah iaitu Roro. Roro yang mengandungi pelbagai sisa komponen dan barang rusuk yang disyaki kenderaan-kenderaan yang telah dipotong yang letakkan di dalam Roro tersebut.